pesankan pada ahli keluarga kita, kita ni nak dikebumikan di mana? Tuan-tuan anak bini tahu tak tuan-tuan ni nak dikebumikan di mana? Pernah bagi tahu tak? Pugeling adik ya. Abah ni kalau meninggal nanti, kalau boleh kebumikan abah ni. Anak-anak take note tu. Take note. Pesan abah kan. Abah ni kalau meninggal nanti, kalau boleh kebumikan abah ni dekat kubur arwah mak lah. Oh, mak dia meninggal awal lagi. Arwah tok ke apa begitulah. Kalau mak meninggal ni, kalau boleh kebumilah mak ni dekat. Jadi, faham tak? Pesankan, pesankan siap-siap. Tapi dalam masa yang sama, jangan sampai menyusahkan orang yang hidup. Faham tak? Tuan-tuan punya pesanan tu pula, jangan sampai menyusahkan orang yang hidup. Anak-anak semua, abah kalau meninggal, kebumikan abah dekat perkuburan Baqi'. Madinah. Tu dia. Ngabah umrah tak pernah pergi, tiba ke bumi Baqi'. Allahu Akbar. Abah ni keturunan Raja Saudi ke apa? Boleh kautim ke apa? Minta tanah sikit kubur. Dahlah khairat kematian sini pun tak bayar. Nak ke bumi jauh-jauh. Oh, mimpi abah aku ni. Taklah, maksudnya jangan menyusahkan. Saya pun tak tahu lah. Tentang pun sama lah. Jangan menyusahkan orang hidup lah. Orang lain banyak kerja lagi. Satu hal nak mikir kita. Nak mengantar lah apa. Jauh-jauh sangat semua. Permudahkan. Lah mati nanti jumpa. Orang kita kan dia nak dikebumikan dekat-dekat lah dengan arwah tah bapak dia ke apa nanti kan. Apa dia ingat boleh mengetih bawah tu? Masuk bawah tu jumpa Allah apa? Allah salli Allah Muhammad. Eh, wangi apa? Ahli syurga. Ahli syurga. Abah pun tanya, eh lambat kau mati? Wah, biasa jaga kesihatan, umur panjang. Abah makan tak jaga, membujur lalu melintang sapu, mati awal. Kau ni, hidup ke mati, sama je bergurau. Ustaz semang macam tu ke? Wallahualam lah, mana dah tahu. Dia kalau tuan-tuan buka kitab janaiz, kitab janaiz, jenazah ni, dia akan saling berbangga. Dia orang ada berkunjung-kunjung. Ah, dia berkunjung-kunjung tuan-tuan. Dia saling berkunjung ni, jenazah ni. Dan mereka akan saling berbangga dengan keingkapan masing-masing. Jadi Nabi pesan kan, agama mengajarkan kain kafan tu, kafan dalam keadaan yang sempurna, elok balutan. Kerana jenazah-jenazah tu nanti, ala macam ayah kita, mak kita, kita cantikkan dia masa hari raya di dunia. Macam tu lah. Jangan bungkus macam si lemak pula, tak boleh. Dia buat tak tentu arah, panggil pakar dia. Amal balut macam mana, berapa lapisan dengan perempuan macam mana, laki macam mana. Pertama, pesankan di mana nak dikebumikan. Dan dalam bracket, dalam kurungan, tidak menyusahkan orang yang masih hidup. Kan? Sebab kebumilah di mana pun. Kan ada orang kan? Lahir Malaysia, dikebumi kat England. Ada tak? Lahir Malaysia, dikebumi dekat Mekah. Ada tak? Meninggal di sana, kebumi sana. Rakyat Malaysia ramai kebumi dekat Mesir. Rakyat Malaysia meninggal di Turki, dikebumikan Turki. Ada tak? Takkan tak jumpa nanti arwah ayah dia, nanti mak dia, takkan tak jumpa. Surah Ghafir ayat 8. Kan Allah Taala menyebutkan, orang yang baik ni semua ni Allah temukan balik. Syarat beriman.